Ada mic weh kat atas tu. Serius ha? Oh. Tak boleh jerit macam ni. Weh, oh okey, bayang-bayang guys. Tu bayang-bayang. Hope nobody. Voice. Bayang-bayang guys. Mana? Hold left button dekat corner. Okey, kuat sikit. Lemah. Weh, serius lah. Hilang tu. Aduh. Bayang-bayang lah Mirul, janganlah jerit. Banyak dah aku jerit, come on. Weh, lah. Weh, jangan buka siap. Haa, balik kat kaca tu. Pecah kaca. Aku dah balik. Ke kaca sebelah? Sebelah tu. Tekan sekali, betul. Haa? Right mouse tu apa ni? Tu button. Ah, true. Eh, Douglas. Ujung tu. Ni ada Douglas tu. Betul lah. Mati. Weh, janganlah. Weh, aku kan bayang-bayang tadi kau tak takut. Okey, maybe dia kena dekat-dekat kau. Tahan, okey. Hmm. Ah. Weh. Ada mencarut ni kan. Okey, jap. Satu. Dua. Aduh. Okey, kau dah try apa belah situ, belah situ kan. Kau ambil belah kanan sekali. Oh, ha. Okey. Berapa gempak tu kau? Fuh. Tapi seri, bateri habis. Macam mana? Wah, ada dua lagi. Oh, tak ada beza je. Aish. Sekejap, tadi flashlight apa eh? F kan? Yo, try lah F. Habis bateri. Eh, charge tu, macam nak charge? Kejap. Aduh, tak ada charge. Dia... Oh, dah salah. Tak ada beza pun. Weh, find a breaker room. Oh, ni aku kan. Breaker room. Weh, ni gelap sangat tu. Tak apa, boleh tu jalan depan sikit. Engkau kan selalu memang jalan mata tutup. Tak masuk. Terus kan dia. Sekejap, ada mic tu. Hantu terdengar. Ada mic. So macam kita... Dia dah jerit belum? Come on. Welcome to my channel. Ni breaker room. Masih gelap ni, haa, tahu tu. Buka pintu susah tu. Haa, tekan. Habislah ni. Hantu dengar. Dan dia hantu kat bawah. Diam guys. Oh ya, yeah. So oh, cacat. Weh, aku cuba bodoh. Macam mana nak lagi? Tak ada lampu picit ke? Tak ada lampu picit ke? Ni ada lampu picit? Haa. Main cak. Dah habis picit dah ni. There it is. Ilo. Okay. Oh, lampu. Okay, tak ada kuih. Ini baru tutorial tu.
Oh, yeah. Jenis. So, belum lambat masuk. Tak ada. Kau lambat kita cheese. Okay, okay. Lambat masuk classroom ni. Eh. Ha, ini benda paling penting, guys. Vape. Apa tu? Okay. Lampu sudah ada. Tutuplah bateri. Tak takut. Hmm. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, ada 6 orang. Boleh lah. Kalau tiba-tiba lupa boleh baca. Oh, lah. Aku baru tak ni tadi. Oh, okay, okay. Sorry. Aku baca. Aku bukan nak kata apa lah, Sri. Benda sekarang semua hujung jari kan. Aku boleh screenshot ni tu, jangan risau. Okay, dia cakap immediate reporting is bla bla bla. Visual detection. Dah Sri, tengok kat luar Sri. Tengok kat luar? Oh. Ah tak, bukan aku kat Discord. Aku dah screenshot tu. Aku dah tengok kat luar tingkap lah, siap. Oh. Kau takut kan aku masuk lah. Tu apa? Kipas. Tak, yang tu pun boleh angkat. So maksudnya sekarang, kalau contoh lah, kalau contoh kau tak puas hati ke apa, kau sepahkan meja tu. Kau jangan kat luar bodoh macam tu. Whiteboard. Bukan hijau. Mana tu dia sampai rumput. Oh, nak rumput. Belah tepi tu. Yes. Tu lah. Oh, yang tadi tu lah. Ni apa nak lempok ke? Dan eh tu ada, oh ha? Ada lukis lagi kan? Oh tak, tu lukis benda sama kot. Oh sama-sama. Benda sama. Locker? Asal macam ni, memang macam ni tadi? Oh. Tak ada, yang ni baru masuk. Tak, pintu kena buka TV, tu TV. Tak lho, tutup pintu ni. Kejap eh. Ini tak rasa lagi. Nyanyi ni, Rol. Musical chair. Wah, aku datang sana. Oh my god. Apa tu? Itu kan anak patung. Anak patung. Mana tiba-tiba anak patung macam ni, weh? Mana tiba anak patung macam ni? Lepas tu? Mana tiba anak patung macam ni? Keramik dong. Haa, tu ambil tu. Haa, oh, okey. itu kenapa? itu kenapa tu? Itu asal tu? Oh, yo. Haa, so... So maksudnya kau sekarang tengah nak tidur ni? Bodoh, Fes. Ini... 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 Ini...
So maksudnya dia jadi jaga lah kat luar tu. Dia dengar lah bodoh. So, nak buat apa ni? Tak, ni apa? Menangis. Menangis butuh butuh katil ke apa? Soroklah, kita cerita masalah lekit. Lagi jenis dia macam mana pun. Dengar dengar huruf gelap gitu macam sama pula. Betul ke ni? Oh. Macam ni lah jalan. Okey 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 kejap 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 macam ni macam ni macam ni macam ni dia baru lalu bagi dia jauh sikit. Ah, okey okey okey. Okey okey okey. Bila macam ni aku teringat yang apa? Kokowa Choki yang benda nama tu yang tak boleh gerak tu. Tak tahu apa nama. Taki bukan yang Korea tu Squid Game. Ha. Nak ngap. Ah, bodoh. Asal dia bodoh. Aku pun sakit perut. Tak tahu aku ni game apa sebenarnya. Game hantu ke apa ke apa. So kalau hantu tu dah kena kurung, so hantu tu dah tak ada lah. Tak, itu salah satunya. Weh, janganlah salah satu dia. Banyak lagi. Serius lah. Kawan dia keluar. Ha, kawan dia dah keluar? Tak. Kawan lagi. Jangan main-main nanti. Saya kena cari gymnasium. Ni apa keluar? Memang kena scam. Oh, tak ada keluar. Tingkat? Satu. Weh, dah habis lah. Takkanlah. Oh, tak. Ini apa library? Kata nak gym. Dah tak boleh dah. Once keluar dah tak boleh dah. Tu tak dengar cakap aku je. Bateri boleh jalan. Bateri ada 3 guys. Relax. Ha, bateri lagi. Bagus ke game ni dia tahu Miro takut. Come on. Tu ambil tu. Old green book. Weh, tak relax bodoh macam ni. Apa benda ni? Ini namanya Maze Runner. Cari lah. Dia kalau kejar dalam ni peluh weh. Tu macam ada atas tu. Ada apa? Kalau lari lompat atas tu. Lompat? Tak ada lompat? Oh boleh. Seri, bateri
Lol. Battery low. Okay, kejap. Ha, ni, ni, ni kenapa? Aku tak faham. Aduh. Isha. Oh, yo, ini, ini apa? Ni kita apa? Eat to eat eh. Bella ni. Okay, dia tak langgar. Jangan, nak kena buat apa, nak kena buat apa sebenarnya? Oh, tak ada cakap. Dia dengar. Okay. Dia ada main, ada main. Jangan cakap, bro. Okay, okay, okay. Baik. Orang boleh cakap. Mic kat dekat. Weh, ni belon ni, weh. Bahaya. Oh, nama. Oh, dengar tu, Ida. Dengar, meletup. Meletup. Oh, stop, dengar. Astaghfirullahaladzim. Aduh. Jap. Okay. Dah tahu kan? Dah tahu apa nak kena buat kan? Kutip lima buku. Okay. Buat timer guna untuk distract. Oh, pakai egg tu untuk distract. Hmm. Okay, jap. Buku, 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 buku. Dengar, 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 dengar music. Eh, dengar music tu baru kita pasang egg timer. Tapi ada ke? Bukan kena kutip tu. Tiga. Oh, bateri, bateri. Okay, kutip balik bateri. Ini kita ini okay. Cun. Okay, empat. Lima. Ha, lima. Okay, cun. Lima, guys. Lima, guys. Okay, dah masuk eh. Tutup pintu, eh, tutup pintu. Tutup pintu. Eh, tutup pintu. Aduh ya. Eh, tak mati ya. Okay, dah. Tak mati, tak mati. Limit, limit, limit. Ha, carilah apa-apa yang berkaitan kat sini. Tu masuk ke toilet tu. Oh, macam tu eh. So nak basuh, nak keringkan tangan. Weh, jap. Ni apa benda ni? Sabun, sabun. Ha, licin kan bagi hantu tu jatuh. Apa ni? Oh, ni buka air. Minum. Cermin. Oh, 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 oh,
cara untuk elak daripada nanti. Macam nak elak lah. Hai, jangan kita try. Kita try panggil benda ni. Okay, memang kat situ je. Ni. Dia datang dengan lenggang linggu. Ni naikkan air dia juga. Lepas tu baru cakap. Asal dah jumpa air, tak jumpa jalan ke sana. Benda tu jaga kat jalan tu. Ya. Suara Zati selo asal ni. Dasyat. Selo? Lari. Alamak, salah jalan. Nak cari air. Okey, sekejap.
Kena pergi belah kiri. Kena, tak jumpa part lagi tadi. Nak cari, nak keluar dari sini. Datang, datang, datang. Oh ni lah, yes. Kau lampu. Okay, dekat. Tolong ah. Tolong ah. Oh yes. Kak ni. Pusing ah. Bawa balik tempat tadi. Yes. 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 Pada tempat di dekat. Oh, nasib baik jumpa tempat dekat. Bateri. Okey. Dia banyak kali keluar sebab tak takut dah tu galak tu. Oh, tak jumpa tu lah. Dia tak bagi clue. Tentang-tentang. Bukan anak kecil yang ingat. Apa? Nak kencing? Anak kecil. Anak kecil? Dah anak kecil dalam burung. Macam tempat tadi. Oh betul. Han. Makan dia ni. Uih, dia ambil. Magic ball? Oh, magic ball yang panggil hantu tu kan. Shit. Ah, sudah. Danger level 5. Apa ini? Benda tu. Kenapa biru tu? Lampu. Oh, apa tu? Elektrik. Wah, ni tak best. Gila, gelap. Itu pasal. Wah, dia main lampu pula mambang ni. Apa tu? Nampak. Tak nampak. Adik. Yang lain takut dengan suara sendiri. Sorry. Suara kuat sangat. Sekejap, okay. Tak mic jauh sikit. Nanti kau tak dengar, sorry. Tidak. Thank you.
tengok budak kecil tu keluar weh. Budak kecil tu. Dia balik dendam weh. Eh, lepas dia pergi rumah. Weh, meremang budak di rumah. Mana boleh tati? Okay. Kurung lagi seri. Kurung je. Sekejap, asal budak kecil tu kat luar balik? Itulah masalahnya. Nak kena tahu mana tempat tu je. Kali beli PC. Ni library. Tak ada. Ni kita keluar. Classroom. Okay. Kena tempat tu. Sekolah tadi dah main lama. Sekolah tadi dah main lama. Dah apa jalan? Room. Jorin burn. Weh, Mirul masuk. Puntian nak tu tak ada siap. Oh, best gila sekolah dia macam ni eh. Ada kena musuh. Oh, okay. Kosong? Serius lah, kosong. Mati. Eh, mati. Mati. Tak, kena try masuk gelung tu. Mana boleh resist? So, ni mati lah. Tutup. Gelap juga. Apa tu sini? How do I get to the bathroom? Okay. Okay. Eh, terjun lagi. Kosong kan? Kosong kan?
Hei! What? Budak mana yang lemas tadi tu? Itu. Salah tengok ke? Nampak. Tadi kosong. Kenapa-kenapa ni cari apa? Tu apa tu? Zoom sikit. Ikan ni tu? Apa tu? Don't open. Open the water. Ha? Tutup mata mah Sri. Favorite. Boleh je. Biru tengok ke? Ha? Come on lah. Okay. Straight, straight, straight. Op, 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 op. Tergelincir lagi. Okay, faham, faham. Cuba jelaskan. Tadi tangga. Wih, aku ingat bathtub ni. Ada perigi. Perigi. Eh, ini lagi banyak jalan ni. Ini lagi banyak. Wow, betul. Eh, nak pergi lah. Jalan dia. Okay, ni keluar dia. Ui, losu. Eh? Okay, enjoy tu. Wih, dah boleh. Kau tak relax. Tak sia-sia. Bayangnya pun. Tak sia-sia jadi budak-budak kejap. Next. Ha ni. Kuriko! Oh, okey. Kuriko! Biro, kau pergi... Kau pergi kedai kopi. Kalau dia macam Filipin, Mexico, kau minum kopi dia. Kuriko! Kuriko. Terus si MT ni pun habisnya aku ni apa house ni. Oh. Don't go back. I keep hearing voice from the room. Oh, apa dia? Kita level 5 tadi lepas kejap je. Oi. Tujuh. Mulut masin lagi ha. Ni apa? Ketua ke? Oh, bukan. Tunggu. Tadi. Kau tekan apa ke itu? Tu boleh macam boleh tekan ni bukannya. Jap. Insert level 1 keycard tadi. Ya. Ya. Bunyi tangga scary eh. Oh. Kau scary ke? Tangga pun pusing. Welcome to my place, dog. Tu. Letak pizza. Eh, jangan rapat sangat. Kau meletup. Ha, apa kata kau ambil kursi tu kau letak situ kat dekat dia kat table. Oh. Eh, macam kau punya panas kan tu, panas kursi. Next time. Bean bag.
bin bag tu boleh tahan lagi lah. Kalau ada. Ha ni ambil. Ha yang ni pun. Oh. Datang. Itu apa? Shield? Apa kebawah tu? Itu apa? Shield? Mana tahu dia sakit belakang bagi dia lepak. Jangan, sekarang dia minta apa ni. Kenapa tak bagi cushion ni? Dah satu hal. Kita lagi buka cushion di samping ke atas. Sejam lah aku dengan dia. Tak kali ni apa? Dia tak boleh pijak air. Kau apa tu? Tak boleh. Tak tahu tu apa dia nak sendiri aku tak tahu. Oh tak. Tak jumpa kot. Tak jumpa. Kau sendiri aku. Ha tu bawah tu apa? Ha. Ah, tu baca sikit. Nampak so, lam. Lepas cucuk tu mata dia pakai sabit. Bukan. Pada waktu malam buka mata. Sekejap eh. Apa sini pergi sana. Sini terus sana. Okay. Itu siapa tu? I hear whispering. I hear you so tired. Whispering. Aduh, I hear. Here I come. Bila dah ada baca. Kau kena cari goggles and then boleh tengok dalam air. Belak tak guna. Hei, bab. Apa dia lagi? Tak, siapa-siapa yang sampai turn off tu. Tu bateri tu ambil lah. Lepas tu mana nak cari Google tu? Pasal tempat dia selalu apa? Don? Open your eyes on the water. Sebab tu kena cari Google kot. Benda dia sekolah macam ni punya. Maksudnya alas balik mata. Boleh jadi. Apa benda tu penguin tu? Dia macam, kalau ni apa? Dia sini ke? Tidak nak boleh ubang ni ada benda tu. Boleh tu? Atas apa? Tak tepi tu, kuriku. Aduh. Okay. Ni tempat tadi. Oh, atas. Oh, keluar kat atas. Mana logik? Ini yang atas tadi. Yang logik je. Ini betul alim sebalik mata tu. Dah, jangan bunuh diri. Jangan bunuh diri. Salah je. Yang knock tak siapa nak. Cuba. Dia tak boleh jumpa. Lucu.
Ambil balik lah. Eh, tak lain ni. Tak ada Google lah. Tak ada je. Dia tak ambil tadi ke? Dah berpusing lah. Itulah masalahnya, bila tadi tu kat mana? Ni, sini, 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 sini. Tu apa tu? Dengar tak cakap tu, dengar tak? Sini, duuu! Haa, tu? Tak friend lah kan? Astagfirullahaladzim. Yeza. Come on lah. Kau ada balik takbir tu. Apa dia? Ni rol buat game ni. Tengok sikit dia. Kita letak Google tu dalam tuha. Oh, ah, sudah. Selamat malam. She's coming, it's coming, it's coming, it's coming, it's coming. Gigi lah, aku rasa coin tu kena pusing. Wah, betul. Aku percaya kau. Make a wish ke? Ya, yeah, make a wish. Yeah. Make a wish? Yes. Tak boleh. Aduh, memang scam. Dia cakap kiri. Kiri, dia cakap. Dia kata game-game takut tak ada nak letak apa benda yang tu. Macam mana lagi review ni? Nak datang. Dia boleh tunggu Okay. Uyo, dia ibarat apa ni lah. Naga Saki ke tu, itu. You kenapa cik pasal? Itulah apa? Tahu lah permainan apa. Dia terkejar. Itu hantu tu kan itu. Bodoh sekarang kau tu. Kau bodoh ni. Eh? Kau kena ke sana lah. Kita kena letak something dalam dia. Benda kat sini. Point. Boleh. Memang benda tu lah kena letak. Okay. Panaskan. Okay. Oh, tu nampak mata dengan. Dah. Boleh pakai dah. Dah betul kan. Mana tu? Mana benda? Kau dah pakai. Waterproof camcorder case. Tu pasal. Ini keluar dia ke? Buka guys. Tak nak gelap. Tapi tadi yang dalam classroom tu kita takut. Ha tu je. Apa? Kalau ni apa? Muka hantu Malaysia tu. Ah, sial lah. Sempit pula sini. Aduh, takkan tak lepas kot. Tak, dia bagi alam tu tak apa, tak boleh ke apa ni bunyi alam tu. Tu distract kot. Serius lah lepas. Kudus sial. Weh. What? Kita bazir masa ikut toyol tu. Loh, dia sultan lepas bila pakai benda tu eh.
Tunggu dulu tipu. Siapa dah mati ni? Oi, bapa. Cari kunci lah. Nampak new level kan betul. Aku dah kata dah dia akan ada update tu. Gila, aku habis sejam saya ke tuyul lu. Frank. Apa ni sen? Dah. Tadi tak try. Tak apalah. Tak try tadi kan mati. Yelah, without topeng. Tak boleh sokong lah. Apaikan dia. Dia apa ni? Tip 1, tip 2 ni.